Persekutuan Dodgeball Malaysia MDF akan mempergiatkan usaha untuk terus menjadikan sukan dodgeball setanding dengan sukan lain di Malaysia. Ia diperkuatkan dengan kejayaan pasukan dodgeball dalam kejuaraan dunia di Manchester, England baru-baru ini. Presiden MDF Dato' Mas M. Yati Samsudin berkata walaupun MDF berusia tidak sampai 6 bulan, kejayaan pasukan lelaki negara memenangi pingat perak di Piala Dunia Manchester baru-baru ini menjadi loncatan untuk sukan dodgeball menjadi popular di Malaysia. Menetapkan sasaran 2 tahun untuk MDF melaksanakan misi itu, beliau berkata ia tidak mustahil dilakukan apabila sukan tersebut sesuai dimainkan oleh semua lapisan masyarakat. Apabila dengan kejayaan mereka di World Cup baru-baru ini, secara tidak langsung bagi jadi batu loncatan untuk permainan ini dikenali oleh seluruh rakyat Malaysia. Satu, yang keduanya, dan orang sudah mula bertanya. Dan saya harap dengan adanya promosi secara tidak langsung ini kepada permainan ini, saya harap lebih ramai lagi rakyat Malaysia yang akan turut sama bermain dodgeball ini. Dia sama boleh dijadikan sebagai sukan komuniti di kalangan rakyat Malaysia ke arah Sporting Nation sebagaimana yang telah diwawarkan oleh Yang Mohamad Menteri KJ. Sementara itu, Setiausaha MDF Norzika Faisal berkata banyak rancangan telah diatur untuk menjadikan sukan dodgeball sebahagian daripada sukan untuk rakyat Malaysia. Kita akan ada martial course, kita akan ada untuk coaching yang mana ini di peringkat nasional. Kita akan jemput mereka daripada England untuk buat course ni. Bukan from us. Maknanya diorang akan datang dan diorang akan ada sijil yang mana mereka ni akan valid untuk menjadi marshal di seluruh dunia. Maknanya dia bukan di Malaysia sahaja. Dia boleh jadi marshal di England, World Cup dan sebagainya. Of course, kita akan ada open tournament banyak untuk melahirkan lagi ramai pemain-pemain dodgeball di Malaysia yang menjadi pelapis mereka. Beliau juga menetapkan sasaran permulaan dodgeball akan menjadi sebahagian daripada acara dalam Temasya Sukan Malaysia Sukma 4 tahun lagi di Johor selain usaha mempergiatkan pendedahan pemain sedia ada di peringkat antarabangsa.